Islam itu namanya tadarus dalam Quran. Bukan tadarus itu semua baca orang ramai. Itu bukan tindakan tadarus. Itu adalah macam kita baca tadi lah ya sikit. Seretak semua. Ya dah. Ya, kita baca tadarus ni seorang baca, yang lain dengar. Kalau ada yang salah dibetulkan. Kalau ada ahli kumpulan yang salah, ketua kena betulkan. Itu peranan ketua. Jadi ketua kumpulan tadarus tu haruslah ya seorang yang tajwidnya paling baik di kalangan yang ramai. Nah, macam tu. Jadi kita nak mula auzubillahi minasyaitanir rajim. Sebab kita berlindung, auzu tu aku berlindung. Kerana Allah Taala suruh Nabi SAW qul, katakanlah wahai Muhammad, auzu, aku berlindung. Auzubillahi qul auzu birabbin nas. Aku berlindung dengan Tuhan yang memiliki semua manusia. Qul a'udzu birabbil falaq. Aku berlindung dengan Tuhan yang memiliki segala ciptaannya. Di langit, di bumi, mana-mana di antaranya. Nampak. Jadi kita disuruh. Ya, apa-apa pula a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya. Tetapi dalam solat tak payah nak baca auzubillah kuat. Allahu akbar. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tak kena gaya tuan. Ya, sebab tidak ada nas mengatakan bahawa auzubillah tu mesti dibaca jahar, dibaca kuat sebelum surah Al-Fatihah ataupun mana-mana surah yang lain. Yang disuruh kita jaharkan ketika dalam solat ialah suratul Fatihah kesemuanya, bermula daripada ya bismillahirrahmanirrahim. Kita jahar, kita kuatkan. Ustaz, saya pergi umrah tahun ni. Saya sembahyang di Masjidil Haram, Masjid Nabi. Saya ikutlah Ustaz. Kan Tuan Imam dia takkan saya tak ikut. Tapi saya mesti satu Ustaz. Bila dia takbir Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, bismillah, dia tak pergi Ustaz. Saya jadi was-was Ustaz. Tapi tengok orang kira kadang tak bergerak, saya pun tak bergerak lah Ustaz. Saya ikutlah pepe. Macam mana tu Ustaz? Hati was-was. Tapi nak tanya, nak mufarakah, tak berani. Nak subhanallah, tak lagi, tak berani. Ya dah. Nak mufarakah lagi, tak berani. Sebab tengok orang yang kena relax. Macam mana nak buat? Jadi itu adalah disebabkan adanya perbezaan pandangan ulama-ulama mazhab-mazhab fiqah tentang kedudukan bismillah dalam surah Al-Fatihah. Itu je. Kan? Kita yang mengikut mazhab Syafi'i ni memegang pandangan ulama-ulama mazhab Syafi'i bahawa bismillah itu salah satu daripada surah Al-Fatihah tu. Yang itu nanti saya akan huraikan dalam kuliah akan datang. Tak payah nak pening-pening malam. Nanti kita akan huraikan apabila kita nak mula start ya kuliah kita berkenaan dengan surah Al-Fatihah. Yang cukup faham cakap takat itu dulu. Tak payah nak pelik-pelik kepala. Okay. Cukup kita faham bahawa dalam mazhab Syafi'i, bismillah itu salah satu dari ayat, salah satu ayat dalam surah Al-Fatihah. Cukup dekat tu. InsyaAllah dalam kuliah akan datang, kita akan terangkan perbezaan tu secara detail. Sebab pada kuliah akan datang, kita akan masuk membincangkan tentang surah Al-Fatihah. Baik. Jadi, a'udhu tadi. Aku berlindung. Berlindung dengan siapa? A'udzubillah. Aku berlindung dengan Allah. Siapa dia Allah? Ditunjukkan dalam Al-Quran. Rabbin nas, Rabbil falaq. Tuhan yang menciptakan manusia. Tuhan yang menciptakan seluruh isi alam. Yang di langit,
yang di bumi. Wa ma bainahuma Allahu alladhi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Allah Ta'ala lah yang menciptakan apa dia? Langit, tujuh petala langit dan tujuh petala bumi dan apa-apa di antara keduanya fi sittati ayyam, dalam tempoh 6 hari. Kemudian Allah SWT bersemayam di atas arasy. Jadi bersemayam di atas arasy tu maknanya apa ustaz? Adakah macam raja bersemayam di singgasananya? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Itu pandangan kita ahli sunnah wal jemaah. Hanya Allah Ta'ala saja yang mengetahui hakikat apakah maksud istiwa as istawa alal arsy itu. Allah Ta'ala saja yang tahu. Dan kenapa disebut Rasulullah SAW juga mengetahui? Kerana Rasulullah SAW telah bertemu Allah SWT secara nyata ketika dalam peristiwa Mi'raj. Jadi Allah Ta'ala dan Rasul je lah yang tahu. Macam ada rupa Allah Ta'ala tu sebab tak ada tu, Allah Ta'ala dan Rasul je yang tahu. Ya, Rasul nak cerita, Nabi SAW nak cerita, kita pun tak boleh. Sebab tak boleh dibayangkan. Kerana Allah Ta'ala itu macam kita baca dalam sifat 20 lah. Buka lapatuhu lil hawadith. Kita nak bayang apa Allah Ta'ala ni? Tak kena bayang. Sebab dia takkan sama dengan makhluk kita sebagai makhluk. Macam saya cerita dalam kuliah-kuliah yang lain, saya kata sama ke gelas ni dengan pencipta dia? Sama? Sama tak? Sama tak kamera dengan pencipta kamera? Tentu tak. Tak sama. Kan? Jadi alam ni dengan pencipta dia, adakah siapa? Tentu tak. Siapa? Itu dia. Sedang. Baik, kita nak fikir-fikir panjang kan? Ya. Tengok. Jadi kita berlindung hanya dengan Allah. Kerana Allah yang menciptakan kita, tuan-tuan. Allah Ta'ala yang menciptakan kita, yang menjadikan kita daripada air mani. Ya. Kita tengok dalam surah Al-Qiyamah. Ya. Allah Ta'ala menyebut. Ayahsabul insanu ay yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yubna thumma kana khalaqatan alaqatan fakhalaqa fasawwa waja'ala minhu az-zawjayni adh-dhakara wal-untha. Apakah manusia mengira bahawa mereka ditinggalkan macam tu saja? Tidakkah manusia ini tahu yang asal kejadiannya, ya, seketul daging yang datangnya daripada air mani yang ditumpahkan, iaitu ke dalam rahim perempuan. Kemudian daripada nutfah, seketul daging itu dia jadi janin. Faqala fa fasawwa, maka Allah ciptakan manusia itu dan jadikan dia sebaik-baik kejadian. Faja'ala minhu zawjayni dhakara wal untha. Daripada situ Allah Ta'ala lah menjadikan janin ini jantinanya apa? Lelaki atau perempuan. Alaysa dhalika biqadirin ala ayyihil bauta. Tak mampu ke Allah Ta'ala dengan sebab ciptaan kepada manusia itu boleh menghidupkan orang yang mati? Mustahil ke pada Allah tak? Pada pandangan Allah SWT. Mustahil. Kita ni walaupun berkecai lah 1,000, berkecai lah 1,001 sekalipun, jadi abu. Macam orang bukan Islam membakar abu tu, abu mayat tu, kemudian dia simpan dalam bekek, dia simpan dalam bokek, dalam apa, dalam